Bismillahirrahmanirrahim. Ya Fatah pembuka kalam. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam hormat. Berkat keizinan dan inayah dari Allah Subhanahu Wa Taala jua, kita panjatkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kerabat keluarga dan sahabat baginda yang setia hingga ke akhir zaman. Semoga beroleh syafaat baginda di hari kandila kelak. Alhamdulillah, mewakili yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Lela Pahlawan, Major Jeneral Besara Datuk Duka Seri Haji Muhammad Jaafar bin Haji Abdul Aziz, Yang Mulia Datin Hajah Salbiah binti Muhammad Yusuf beserta keluarga, merakamkan rasa penghargaan dan seterusnya menjunjung keberangkatan pengiran-pengiran yang dimulakan pihin-pihin, kehadiran yang berhormat Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Negara, Dev-Dev Kehormat, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Awang dan Dayang bagi sama-sama memenuhi undangan dan seterusnya memeriahkan lagi Walimatul Urus, Majlis Persandingan, Resepsi bagi pasangan mempelai Yang Mulia Dayang Hajah Atiyah As'ad binti Pihin Orang Kaya Lela Pahlawan, Major Jeneral Besara Datuk Duka Seri Haji Muhammad Jaafar dan pasangannya Yang Mulia Awang Ahmad Nazrin bin Datuk Duka Haji Awang Muhammad Mahdi.
sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in a hundred lifetimes. I'd choose you in a hundred worlds. I'd find you and I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day